Terima kasih Yang Berbahagia Datuk. Hadirin yang dihormati, kini majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berhormat Datuk Raja Nongcik, Datuk Raja Zainal Abidin, Menteri Wilayah Persekutuan dan Kesatuan Bandar untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan Taman Rima Bukit Kerinci Lumba Pantai, Kuala Lumpur. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih saudara pengacara majlis. Yang Berbahagia Datuk Haji Saleh bin Yusof, Tuan Pengarah Dewan Baraya Kuala Lumpur, bagi Datuk Muhammad Jamal bin Mak Hussein, Timbalan Ketua Setia Pihutusa Pengancang dan Pembangunan Kementerian Belas Tuan dan Kesejahteraan Bandar, ahli-ahli Lembaga Penasihat yang turut hadir, Datuk Mustafa dan juga Ketua Bahagian Seputih, bagi Tan Sri Maknur Rahim, juga penduduk di kawasan Lembah Pantai. Jadi dia selalu datang jogging di sinilah. Datuk Syarifah Aminah, dia juga merangkap Ketua Wanita UMNO Lembah Pantai. Datuk Latif, jadi kalau tak sempat, kalau sempat datang sini, kalau tak sempat boleh jogging dekat Taman Tun Dr. Ismail di mana dia duduk. Juga pegawai kanan dan kaki tangan daripada kementerian serta di BKL, khususnya Cik Najib, Timbalan Ketua Pengarah yang bertanggungjawab atas projek ini, wakil-wakil jabatan serta agensi persekutuan, Friends of Bukit Gasing, wakil daripada Lembaga Penistaan Kayu Malaysia NTIB, wakil daripada pihak Tesco Stores Malaysia Sdn Bhd, wakil daripada Pesuruhjaya Latihan Negara, mursi dan wakil-wakil JMB, MC, Persatuan Penduduk serta NGO-NGO sekitar Lembah Pantai, pemimpin-pemimpin daripada Barisan Nasional, daripada UMNO, semua peringkat, empat peringkat, daripada gerakan Datuk Sabah Ratnam sebagai pengerusi, daripada MCA, Datuk Lai sebagai setiausaha, anak-anak dan sekolah-sekolah dari sekolah-sekolah sekitar Lembah Pantai, sahabat-sahabat media, penduduk-penduduk di kawasan Lembah Pantai dan sekitarnya, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Syukur kepada Allah SWT dengan limpah dan izinnya kita bersama-sama hadir di majlis dalam keadaan cuaca alhamdulillah tidak hujan dan redup untuk sempena perasmian Taman Rimba Bukit Kerinci Lembah Pantai. Jadi nama ni secara peribadi saya begitu teruja dengan nama Taman Rimba Bukit Kerinci Lembah Pantai ini. Kerana nama begitu ni adalah nama yang melambangkan iaitu asal-usul kawasan di sini. Nama ini di sepadan bukit ini iaitu di sebelah Kuala Lumpur telah pun dipersetujui dan diluluskan oleh jawatankuasa nama geografi Wilayah Sekutuan. Jadi terima kasih kepada jawatankuasa ini. Dengan iaitu pada 14 Jun 2012 dan bermakna bukit ini dinamakan Bukit Kerinci. Belah sana boleh namakan Bukit Gasing lah. Kita tak sentuh Selangor kan. Itu bukan kawasan kita. Tapi belah sini kita namakan Bukit Kerinci. Jadi nama taman ini adalah Taman Rimba Bukit Kerinci. Ini adalah sebagai satu penghargaan dan terima kasih Kerajaan Barisan Nasional serta Kementerian dan Dewan Baraya Kuala Lumpur kepada penduduk-penduduk di kawasan ini agar nama Kerinci yang menjadi asal-usul tempat masyarakat di sini dapat dikekalkan dan juga dikenang oleh generasi akan datang. Saya tahu apabila satu perkara yang saya apabila saya dilantik sebagai Menteri Wilayah Persekutuan, masa itu belum lagi Kesejahteraan Bandar, Menteri Wilayah Persekutuan
saya cukup risau apabila satu persatu daripada rakan-rakan saya daripada kawasan Kerinci dan Lembah Pantai pergi selama-lamanya. Walaupun umur mereka masih di tahap lebih kurang sama juga dengan umur saya. Tahun 50-an dan awal 60-an. Jadi oleh kerana itulah, saya apabila diberi peluang, sebelum tu tidak diberi peluang, jadi tidak macam Datuk Mus lah, belum diberi peluang lagi. Jadi masa tu hanya boleh bercakap saya. Tapi apabila saya berpeluang untuk melaksanakan, saya berkali-kali bercakap dengan Datuk Bandar, dengan Datuk Ketua Pengarah, bahawa perlu ada satu taman rekreasi ataupun taman rimba di kawasan Lembah Pantai ini. Kalau tidak, rakan-rakan kita, penduduk-penduduk Lembah Pantai, exercise mereka hanya turun naik tangga saja. Itu pun kalau lift rosak. Tapi sekarang di PKR dah lebih efisien, jadi lift pun dah jarang rosak. Jadi dah kurang lagi exercise. Jadi oleh kerana itulah, saya itulah perkara yang saya sentiasa ilhamkan untuk kawasan Lembah Pantai ini, satu tempat rekreasi. Dan alhamdulillah, pada hari ini dah jadi satu kenyataan. Dan saya berharaplah Taman Rimba Bukit Kerinci yang akan dirasmikan pada hari ini bukan hanya menjadi satu taman awam untuk kemudahan rekreasi dan riadah, bukan hanya kepada penduduk-penduduk di kawasan ini dan sekitaran, tetapi juga di warga kota dan mungkin daripada kawasan Selangor. Rakan-rakan kita daripada Friends of Bukit Kasing kebanyakan adalah daripada Selangor. Tapi lepas ini, mereka pun akan lagi kuat jadi rakan apabila Selangor jadi Kerajaan Barisan Nasional. Okey ya? Jadi Taman Rimba ini sudah pastinya menjanjikan satu pemandangan dan suasana serba indah alam semula jadi yang masih belum tercemar dan bakal menjadi antara taman rekreasi pilihan pengunjung di ibu kota Kuala Lumpur pada bila-bila masa. Taman hutan sekunder berkeluasan 163.46 hektar ataupun 66.15 hektar masih mengekalkan ekosistem semula jadinya dan saya dipahamkan masih terdapat pelbagai jenis tumbuhan yang hidup liar seperti beberapa spesies haiwan dan serangga yang menghuni di dalam kawasan ini. Menyentuh berkenaan wujudnya Taman Rimba Bukit Kerinci ini, ia dibangunkan dalam 3 fasa. Yang kali ini adalah fasa pertama yang telah bermula pada Julai tahun lepas dan siap pada 20 Jun pada tahun ini, melibatkan kawasan seluas 10 hektar terdiri daripada kawasan landai dan kawasan lembah semula jadi. Fasa kedua dan ketiga akan dilaksanakan pada tahun depan, melibatkan pembinaan pintu gerbang, papan tanda arah, penambahbaikan laluan denai, air terjun mini dan kemudahan untuk aktiviti lasak ataupun extreme sports. Kesemuanya akan jangka disiap pada tahun 2015. Menariknya, Taman Rimba ini konsep mesra pengunjung menjadi elemen yang penting yang diterapkan, termasuk keperluan riadah bagi golongan orang kelainan upaya OKU serta sesuai dikunjungi oleh semua peringkat umur, pelajar sekolah serta orang awam. Jadi orang tua pun boleh datang, orang muda pun boleh datang dan semua peringkat boleh bersama-sama mengunjung di sini dan menghayati keindahan yang ada di sini. Taman ini juga hanya dilakukan sedikit pengubahsuaian daripada bentuk asal dengan dilengkapi pelbagai kemudahan kepada pengunjung seperti tempat letak kenderaan, tandas awam, binaan wakaf, laluan pejalan kaki, bangku duduk, lampu serta tapak perkhemahan. Jadi saya diberitahu pada malam tadi ada pengakap-pengakap telah berkhemah pada malam tadi. Betul tak? Ada yang di sana ya. Jadi tanya pada pengakap-pengakap daripada sekolah bangsa-bangsa. Saya pun tak tahu sekolah mana.
Terdapat juga satu aliran anak sungai semula jadi yang merentasi lembah di kawasan ini dengan keadaan air yang cukup jernih dan bersih. Saya diberitahu oleh Cik Najib, dia kelas 2 ya. Memana kita boleh mandi, kita semua boleh. Silap-silap boleh minum. Tapi saya tak adalah cadang nak minum. Nanti sakit, nanti kata kerajaan nak bertanggungjawab. Tapi air dia begitu bersih. Jadi saya rasa kalau Sungai Kelang dan Sungai Gombak di bawah apa ni River of Life boleh jadi macam level air yang ada di sini, saya rasa kita mencapai satu tahap yang begitu baik. Dan lain benda tu, saya rasa air yang mengalir di Kuala Lumpur ni lebih bersih yang air yang mengalir di belah Selangor sana. Jadi kerana sini semua kehijauan, semua belah sana. Belah sana semua telah dibangunkan. Jadi mana air itu bila dah turun, begitu bersih bila datang di belah Kuala Lumpur ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, bagi pengunjung yang minat aktiviti hiking ataupun berjalan dan aktiviti lasak, taman ini juga mempunyai denai jalur hutan sedia ada yang boleh membawa pengunjung ke hampir setiap pelosok hutan ini serta ke puncak bukit. Bagi melihat panorama hutan yang segar dan nyaman serta pemandangan indah sebahagian kawasan Bandaraya Kuala Lumpur. Saya pun dah siap sedia nak naik bukit. Tapi saya tengok Datuk KP dengan Datuk Timbalan KSU tidak bersiap sedia. Jadi saya pun tak jadilah pergi pada hari ini. Jadi itu sebagai alasan. Tapi insyaAllah saya pun dah bincang dengan Cik Ramlan. Ramlan Askolani, Pegawai Masyarakat Tempat Matai. Jadi kita dah cadangkan tiap-tiap bulan. Kita akan cadangkan pemimpin-pemimpin Barisan Nasional tiap-tiap bulan. Kita buat jogging. Kalau boleh sampai naik ke tahap atas. Boleh? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum saya akhiri ucapan saya nak jelaskan sikit. Saya ada juga dengar cerita macam-macam, cerita-cerita dongeng lah. Mengatakan apabila pihak kerajaan Barisan Nasional mengadakan Taman Rimba Bukit Kerinci ini, kita telah tidak mengindahkan kawasan perkuburan yang sedia ada. Untuk makluman, kawasan perkuburan adalah satu ketetapan ataupun keperluan pembangunan di sini. Memang satu kawasan telah disediakan dan pihak Amona akan betul tak Dato' Osman? Amona akan menyediakan tanah perkuburan ini untuk penduduk-penduduk di kawasan persekitaran tempat pantai ini. Jadi isu bahawa kita tidak mengindahkan kawasan perkuburan itu semua dah tomahan supaya apa yang Kerajaan Barisan Nasional buat pada hari ini dinegatifkan oleh cerita-cerita dongeng ini. Kita tidak ambil satu inci pun tanah perkuburan untuk buat taman rekreasi ini. Jadi inilah saya nak jelaskan sedikit. Dan tuan-tuan dan puan-puan, saya sekali lagi bersyukurlah kepada Allah SWT kerana ilham ataupun idea saya dan tujuan saya untuk supaya warga Lembah Pantai dapat satu tempat untuk beriadah dan berekreasi dapat terhasil lah pada hari ini. Dan saya juga ingin berterima kasih kepada DBKL yang telah menyahut seruan saya untuk mengadakan taman rekreasi ini atau taman rimba ini bersama juga dengan taman-taman yang telah disiapkan di kawasan-kawasan lain di wilayah Setuan. Dan ini adalah satu komitmen daripada kerajaan Barisan Nasional kepada kehijauan di keseluruhan Kuala Lumpur ini. Memang kita masih belum mencukupi ya. Representative from Friends of Bukit Gasing, we are trying our best to have more green area, imposing even on developers like Amona around here and also other developers in other areas of Kuala Lumpur. But we need cooperation. Kita perlu kerjasama bahawa tempat-tempat seperti ini perlu dijaga dengan baik oleh pengunjung-pengunjung dan juga oleh mereka-mereka yang menggunakan tempat-tempat seperti ini. Perlu ada kerjasama. Kalau tidak ada kerjasama, pihak kerajaan ataupun pihak DBKL ada kemampuan yang terhad untuk memastikan kemudahan-kemudahan ini boleh tahan begitu lama supaya lebih ramai pengunjung-pengunjung dan anak-anak kita akan dapat menggunakan tempat-tempat seperti ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang mati sekalian,
pihak kementerian dan DBKL akan terus mempopularkan Taman Rimba ini melalui pelbagai program yang akan disusun nanti sebagai lokasi riadah sekeluarga. Selain memastikan ada banyak lagi tempat-tempat serta kawasan hijau di Kuala Lumpur ini terus dijaga dan dipelihara untuk faedah rakyat. Ucapan syabas dan tahniah juga kepada DBKL dan juga kementerian kerana committed melaksanakan projek ini dan sempurnalah Taman Rimba fasa pertama di lembah pantai ini. Terima kasih juga atas kerjasama penduduk-penduduk di sekitar kawasan lembah pantai amnya kerana sokongan anda untuk memastikan taman ini dapat dibangunkan dan akan menjadi milik tuan-tuan dan puan-puan semuanya bagi melakukan pelbagai aktiviti rekreasi dan riadah dengan selesa. Nasihat saya, jagalah kebersihan kawasan Taman Rimba ini dan juga jagalah kesihatan tuan-tuan dan puan-puan. Gunalah Taman Rimba ini untuk aktiviti yang sihat. Datang untuk kalau boleh tiap-tiap hari lebih baik untuk bereksersis di sini. Dan supaya taman ini tetap diguna dan dalam keadaan yang baik. Bagi anak-anak muda di kawasan ini, gunalah Taman Rimba ini untuk melakukan kegiatan atau aktiviti yang berfaedah dan bukannya untuk digunakan untuk tujuan-tujuan lain. Akhir kata, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim dengan suci ketitanya merasmikan Taman Rimba Bukit Kerinci, Lembah Pantai. Sekian, wabillahi taufiq walhidayah.